Halo semua, selamat datang ke channel Seachem Malaysia. Saya hos anda hari ini, Ching Ho. Hari ini kita akan lihat medikasi ubat untuk ikan series Seachem kita lah. Kita ada banyak jenis ubat, kadang-kala banyak customer kita akan keliru mana lebih sesuai untuk guna apa. So hari ini kita akan jelaskan bagi anda tahu mana ubat boleh guna untuk penyakit apa dan yang mana lebih efektif berbanding dengan yang lain lah. So pertama sekali saya ikut chart ni. Saya nak separatekan beberapa kategori ubat penyakit ikan tu lah. Satu ialah pertama-tama satu kita adalah external bacteria. So external bacteria ni adalah bacteria infection yang kat luar ikan tu lah. Seperti namanya suggest. Biasanya ialah ulcer ataupun fin rot lah. Simptomnya adalah biasanya kulit ikan tu, sisik ikan tu ataupun ekor tu akan rosak, lepas tu nampak ada berdarah lah. Sama seperti ulcer yang kita ada kat mulut kita tu lah, simptom tu. Okay. Kedua kategori kita separate internal bacteria. Itu bacteria infection yang dalam badan ikan tu. So biasanya simptom adalah dropsy dengan pop eye tu. Biasanya dropsy tu sisik ikan tu akan menghala kat luar badan ikan tu, berkembang ke luar. Ikan anda mungkin akan nampak seperti macam cone pine tu, yang buka macam tu. Pop eye tu seperti namanya suggest, mata dia akan pop keluar lah. Ini disebabkan bakteria internal ni akan menyebabkan cecair biok kat dalam badan tu dan menyebabkan dia punya sisik berkembang keluar ataupun mata dia pop keluar lah. Ketiga ni ialah external bacterial infection juga, tapi saya separatekan dia untuk kategori sendiri sebab dia lebih agresif dan dia kena ubat yang spesifik untuk efektif kat dia. So ni ialah columnaris infection lah. Simptom dia lain dengan external bacterial infection yang lain sebab dia ni tak ada nampak berdarah ke apa-apa. Dia biasanya nampak macam selaput putih slime yang cover ikan tu. Tapi kadang-kadang ikan lain simptom dia akan ada lain sikit. So anda kena jaga-jagalah sebab bakteri ni dia suka infect ikan yang stres sangat. Yang sangat stres, yang dah lemah, dia suka infect dia. Dan dia suka air yang panas. Okay. So, dia sangat agresif. Kalau tidak dirawat dengan awal, biasanya ikan tu akan matilah walaupun letak ubat bila dah terlambat. So, keempat kita separate ialah satu lagi bacterial infection juga, fur coat syndrome. Simptomnya kadang-kadang kalau tak the experience dia nampak seperti columnaris, tapi dia juga macam ikan tu jadi putih, tapi dia tak ada macam selaput, dia macam kulit ataupun ekor tu menjadi putih terus. Biasa dia start kat ekor dan paling common dia kena kat ikan laga. Kalau anda pernah bela ikan laga ke barangkalian tinggi, anda pernah lihat infection ni. Infection fur coat ni saya rasa dia lebih agresif banding dengan columnaris. Biasanya 2 hari kamu kalau tak rawat, ikan tu dah mula dah nak mati dah. So lepas tu kelima ialah fungus infection. Fungus infection ni biasanya ialah secondary infection di mana ikan tu mungkin dah tercedera, dia kena infection lain, kulit dia dah tercedera, dia akan kena fungus ke atas tu lah. Fungus ni biasanya jarang kali dia ikan tu mati disebabkan fungus infection dan dia senang dirawat. So keenam, kita ada kutu ikan, perasa ikan tu. So kutu ikan seperti haiwan lain ataupun manusia, kita ada kutu lah. So kutu ni kita boleh nampak dengan mata sahaja, tak perlu mikroskop ke apa-apa. Dia seperti ada kita yang paling common mungkin anchorworm. Anchorworm ni dia cacing yang makan kat kulit ikan tu. Lepas tu ekor dia ada cabang 2, so nampak macam Y lah. So yang ni ada dia kira kutu.
Satu lagi ialah dia serupa macam kutu anjing, tapi dia Lutsina agak susah dinampak kecuali ada sikit-sikit makin hitam kat badan dia. Itu juga kutu. Kalau air laut juga ada kutu macam tu, tapi dia lagi kecil sikit. Dia lagi Lutsina tak ada makin kat badan dia. So itu anda kena tengok betul-betul baru boleh nampak kutu air ikan tu. Dia ni biasanya juga tak susah dirawat, dan ikan yang paling common dalam air tawar ialah ikan mas dengan ikan koi lah yang paling senang kena kutu ni. Satu lagi ialah kutu sisik, kutu insang dia, gill dia tu, gill flux. Gill flux ni lebih suka dilihat terutamanya kalau ikan kecil. So kita kena tengok betul-betul. Tapi biasanya kalau dia kena gill flux ni, ikan tu akan nampak macam badan dia okey, tak ada apa-apa, tapi dia macam susah nak nafas, dia singgah kat tempat yang dekat dalam permukaan air pun berbuih banyak oksigen macam tu. Itu kena gill flux lah. So lepas tu kita sampai yang ke-7 pula. Ke-7 parasite juga, tapi ni parasite yang kita tidak boleh dilihat dengan mata. Kita kena guna mikroskop macam tu baru boleh nampak. Tapi kita boleh nampak telur dia. So ada dua parasite macam ni. Satu ialah kita panggil dia white spot, satu ialah velvet. Ini disebabkan telur dia tu nampak macam ada white spot, bintik-bintik putih kat ikan tu. Velvet juga telur dia macam membuat ikan tu nampak macam ada kulit dia bervelvet macam tu. So inilah telur ikan parasite tu. So simptomnya macam nama suggest, dia nampak bintik-bintik putih, tapi ada banyak orang yang confuse fungus ataupun buih dalam air yang terlekat dalam badan tu kepada white spot. So tapi yang penting ialah white spot, anda kena tahu ialah telur parasite tu, jadi dia semua equal size, tak macam fungus yang akan berlain-lain size. Dan sebab dia telur, dia tak nampak berkilat, buih akan berkilat. Dan sebab dia telur, after few days dia akan menentas, lepas tu dia akan tumbuh kat tempat lain. Fungus biasanya dia stick on one spot, lepas tu merebak, tapi original spot dia memang takkan hilang lah. Velvet case sama, tapi velvet biasanya tidak dimistikkan benda lain sebab dia sangat halus banding dengan white spot macam pasir. So bila ikan kena velvet, dia nampak macam ada orang macam velvet lah. Biasanya warna keemasan juga. Tapi velvet ni biasanya tak begitu common kat air tawar, biasanya kat air laut je. So following satu lagi yang ke-8 ialah internal punya parasite, di mana parasite ni akan jangkit kat internal organ ikan tu lah. Dia ada macam termasuk hole in the head, common dalam discus ataupun air laut, lateral line disease juga, di mana kepala ikan tu ataupun lateral line ikan tu, organ ikan yang diguna untuk sense gegaran air tu akan nampak macam berlubang-lubang berosak-rosak. Satu lagi ialah parasite kat digestion, kat perut dia. So simptomnya either mungkin ikan tu akan makan banyak tapi kurus, ataupun dia tak makan, dia pun telur dia perut dia pun berkembang besar, ataupun sisa buangan tai ikan tu nampak warna putih macam kapur. Itu simptom internal parasites lah. Okey, yang last sekali yang ke-6 tu viral infection, virus. So virus infection ni biasanya tak common dalam ikan, tapi discus dia senang kena virus infection. Simptomnya ialah ikan tu seluruh badannya tak ada simptom apa-apa lain kecuali dia warnanya menjadi hitam terus. Kalau anda pernah bela discus, anda pernah nampak infection ni lah, virus infection. Okey, kita dapat chart ni. So sekarang I akan letak ubat yang sesuai kepada dalam mengikut jenis penyakit ni lah.
Okay, pertama kali untuk external bacteria kita ada Sophaplex. Sophaplex ni dia sangat mau ke atas hidupan aquarium, terutama ikan. Biasanya ikan tu takkan stres sangat dengan ubat antibiotik ni. Dan tapi dia lebih efektif dalam air tawar berbanding dengan air laut. So lepas tu Neoplex juga sesuai untuk penyakit ni. Neoplex ni sangat mal efek ke atas biological filter system tu. Jikalau anda ada biological system yang tak begitu matang, yang mungkin ada problem amonia, anda boleh guna Neoplex ni lah, sangat sesuai untuk external bacteria infection. Lepas tu kita ada Polyguard. Polyguard ni special, dia boleh rawat banyak jenis external bacteria infection dengan parasite infection. So jikalau anda tak sure dia parasite atau bakteria, mungkin anda boleh guna Polyguard ni lah. So 3 ubat ni lebih sesuai dengan external bacteria. Akan tapi Canaplex dengan Paraguard boleh digunakan juga kalau anda tak dapat cari Sophaplex, Neoplex ataupun Polyguard. Tapi diorang ni tak begitu efektif dengan external bacteria lah. Untuk internal bacteria juga, paling sesuai adalah Canaplex lah. Kalau ikan anda ada internal bacteria infection, anda perlu pergi cari Canaplex untuk rawat dia. Akan tapi Neoplex mungkin berkesan juga, tapi kalau kebangkalannya untuk rawat ikan ni untuk sukses yang lebih tinggi ialah Canaplex lah. Lepas tu Columnaris juga, infection bakteria yang serius ni, ubat yang paling sesuai ialah Canaplex. Akan tapi anda boleh try Sophaplex juga. Sebab dalam ada setengah situasi Sophaplex mungkin akan appear lebih efektif daripada Canaplex. Tapi biasanya Canaplex lebih sesuai disebabkan Columnaris ni sangat serius. Kita kena buat extra treatment untuk pastikan ubat ni berkesan. Satu ialah sebab Columnaris ni dia suka air yang panas, jadi jangan guna heater. Kalau boleh sejukkan air sebab mungkin secara lambat, jangan secara mendadak seperti untuk elakkan temperature shock lah. Kalau boleh, kalau ikan tu tahan garam, garam juga boleh gunakan sebab Columnaris ni dia juga tak tahan garam. So kalau ikan anda ada Columnaris, Canaplex, kalau tak ada mungkin Sophaplex. Okay? Lepas tu fur coat syndrome. Fur coat syndrome ni anda boleh guna Sophaplex je untuk penyakit ni. Tapi dia memang sesuai design untuk Sophaplex ni, memang sesuai untuk penyakit ni dan design untuk ni sebab selain daripada efektif ke atas bakteria Sophaplex ni, dia juga sangat mau untuk ikan tu, di mana fur coat syndrome ni biasa common ikan laga, dan ikan laga biasa hidup dalam kontainer yang kecil, mungkin tak ada filter. Bila tak ada filter, ikan tu senang mati sebab overdose ubat tu. Tapi Sophaplex ni lebih jadi sesuai untuk kes macam ni lah. So sekarang untuk fungus. Fungus biasanya ke semua ubat kita boleh digunakan. Mana-mana ubat yang kamu ada, anda boleh guna Sophaplex, Neoplex, Polyguard, Canaplex dengan Paraguard pun boleh guna juga. So either one yang kamu ada, anda boleh guna. Tapi dia adalah secondary infection. Jadi bila anda treat satu penyakit primary infection dia, biasanya dia akan handle secondary infection, iaitu fungus tu sekali lah. So lepas tu sampai yang flux tu, kutu ikan tu. Kutu ikan anda hanya boleh guna ni design untuk kutu ikan lah. Kemudian kita ada white spot pula. White spot kita recommend Paraguard. Okay. Kalau velvet kita recommend Cupramine, tapi either pun boleh, pun efektif. Either one pun boleh. Tengok mana kamu ada. Kalau tak ada Paraguard, tak ada Cupramine,
Polyguard ada efektif dia juga. Tengok ke berapa serious infection tu. Metroplex juga boleh cure external parasite ni juga. Tapi kalau boleh guna Paraguard ataupun Chlorpramine lah. Untuk internal parasite, anda perlu guna Metroplex. Lepas tu last sekali viral infection tu anda hanya boleh guna Paraguard. Okay? Tu je. Tapi, jom. Anda mungkin fikir, fokus tu macam mana? Mana fokus dalam semua ni? Okey, fokus ni bukannya ialah medikasi untuk rawat ikan, tapi dia sebenarnya diguna bersama dengan either Metroplex ataupun Canaplex untuk target internal infection tu. So, untuk internal infection, kalau anda cuma guna Canaplex ataupun Metroplex pun boleh, tapi kalau anda nak efektif sikit, anda boleh guna ubat ni, lepas tu mix dengan fokus ke atas makanan ikan tu dan bagi ikan tu makan. So, dia akan jadi lebih efektif lah. Satu lagi saya nak sentuh untuk external infection. Kalau anda nak dia lebih efektif, anda boleh guna dia dengan stress guard. Di mana stress guard ni akan bind dengan ubat tu dan bind dengan luka ikan tu. So, dia akan directly membawa ubat tu kepada luka ikan tu. Dalam masa yang sama dia akan reduce stress ikan tu dengan promote healing. So ikan dadu akan heal lebih laju lah. Dia akan sembuh lebih laju. So itu je untuk hari ini. Kalau ada apa-apa question boleh komen kat bawah ni ataupun PM kita kat Facebook, Instagram. Ingat like dengan subscribe sehingga kita berjumpa lagi. I love you ya. Bye.